tahulah karakter Jody Cruyff ni seorang yang macam mana. Dia bukan saja seorang anak legend, mungkin tidak begitu ternama sebagai seorang pemain, tetapi role dia sebagai football operator tu menyelah in the later years, di tahun-tahun terakhir kebelakangan ini. Assalamualaikum dan salam persaudaraan, salam sepak bola. Selamat bertemu kembali guys di channel Askalani Studio. Selamat berpuasa juga dan selamat berbuka puasa pada hari ini guys. Okey, kepada yang tengah bekerja, tengah memandu, yang dalam mencari jajan ya untuk berbuka puasa itu, semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki dan juga sentiasa sukseslah dalam apa yang kalian usahakan. Okey guys, saya tertarik dengan satu video pundit Malaysia yang mana Malaysia mengaku cemburu Indonesia dilatih legenda Barcelona. Okey, pundit Malaysia yang selalu membahaskan di Astro Arena terkait dengan perkembangan sepak bola di Indonesia ataupun bola sepak yang ada di Nusantara ini. Jadi ini satu pandangan, saya fikir ini adalah pandangan yang sangat jujur daripada pundit di Malaysia ataupun pengamat sepak bola yang ada di Malaysia, dan secara jujurnya saya juga bersetuju. Mungkin apa yang mereka katakan ini sebenarnya memang itulah yang sebenarnya terjadi. Malaysia sebenarnya kadang-kadang cemburu melihat ataupun jealous ya melihat perkembangan sepak bola Indonesia itu ke satu tahap yang jauh beda ya ketimbang dengan yang dulu. Dan sekarang ini pun kalau dilihat dari segi nilai pasar pemain, nilai pasar tim sepak bola Indonesia itu sudah melonjak naik, menyamai label tim-tim di Piala Dunia kayak Jepang, Korea Selatan, malahan lebih lagi daripada Arab Saudi, daripada Bulgaria, daripada China dan Bahrain. Indonesia itu lebih jauh tinggi nilai pasar pemain itu. Okey guys, tanpa berbasa-basi, yuk kita simak dulu video ini guys. Subscribe. Ejen Permang, saya untuk minggu ni pula datang daripada bumi Indonesia. Saya perasan baru-baru ni banyak ejen Permang saya datang daripada situ. Tetapi kerana di situ sekarang ini, itu satu tanda untuk memanggil anda kembali mungkin, ke sana? Mungkin. Mungkin dalam masa terdekat ni kita harus ke Indonesia. Tetapi sejujurnya sejak kebelakangan ini banyak perkembangan-perkembangan yang menarik dan meremangkan bulu rumahku daripada bumi Indonesia. Kalau merinding guys. Apa yang kita saksikan di antara Persib dan Persija, apa yang kita saksikan di training ground terakhir Persib sebelum bertemu dengan Persija, semua perkara tersebut meremangkan bulu rumahku. Minggu ini adalah perlantikan daripada PSSI. Perlantikan Jordy Cruyff sebagai technical director baru untuk PSSI. Kita sedia maklum sekarang ni ada satu perubahan berskala besar dari segi staf kejurulatihan. Shin Tae-yong dilepaskan, Patrick Kluivert dibawa masuk, dan dia dah pun bina dia punya coaching staff yang sangat kredibel dan reputable. Aku rasa coaching staff dia salah seorang dia baru ni menolak pelawaan Feyenoord. Bukan Feyenoord, Heerenveen. Sebab Feyenoord dah ambil jurulatih Heerenveen iaitu Robin van Persie. Itu antara update yang aku terima baru ni lah. Teruskan. So diorang tengah melalui satu fasa yang mana ada banyak pertukaran-pertukaran ini. Tetapi kadang-kadang persoalan yang selalu bermain di fikiran penyokong adalah adakah pertukaran-pertukaran ini lebih kepada simbolik ataupun adakah pertukaran-pertukaran ini membawa satu makna yang besar. Sebab dalam sejarah bola sepak, kita dah pernah tengok trajektori di mana negara-negara dengan potensi besar dalam bola sepak tetapi masih belum merealisasikan potensi tersebut, mengambil keputusan untuk melantik jurulatih dengan CV yang bagus. Tetapi CV yang bagus itu kadang-kala tidak semestinya menjanjikan instant results. Right? Banyak kita dah pernah tengok seluruh dunia. Even once upon a time, negara-negara macam Malaysia, kita once upon a time pernah bergantung kepada jurulatih-jurulatih yang cukup bereputasi besar. Claude Leroy, kita pernah Hatim Susi, nama-nama yang cukup besar, betul. Kalau Vietnam baru-baru ini pernah Philippe Troussier,
Thailand suatu ketika dahulu, kalau saya ingat pernah Brian Robson, right? All these big names kadang-kadang masuk, tetapi kalau ekosistem tidak tepat, kalau mereka tidak dibenarkan membawa masuk staff-staff yang betul, kalau evolusi yang berlaku di Persatuan Bola Sepak itu tidak selaras dengan perlantikan ini, akan ada banyak kekangan dan anda tak akan dapat keputusan ataupun result yang dimahukan. Ya, betul-betul. Sekarang ni apa yang aku dapat daripada PSSI adalah bahawa mereka, gambaran yang aku dapat adalah this is serious business. Mereka sedar bahawa ada peluang yang cukup cerah untuk melayakkan diri ke Piala Dunia, dan pada waktu yang sama mereka juga sedar bahawa misi Indonesia bukan sekadar Piala Dunia sahaja, tetapi melangkaui itu. Ada projek-projek Piala Asia yang akan datang yang juga harus dipersiapkan. Jordi Cruyff ni baru-baru ni kat Barcelona, Faiz. Faham tak? Dia dekat Barcelona, dia sporting director dekat situ. Dia memainkan peranan yang besar dalam membantu Barcelona dalam saat-saat yang sedikit rumit dan sukar dari segi kewangan. Okey guys, ini antara perbincangan yang dilontarkan oleh pundit Malaysia ni. Jadi saya sangat setuju juga kerana apa yang dikatakannya ini, kalau saya boleh translate lah sedikit, keseriusan PSSC melalui Bapak Erick Thohir ini membawa barisan kepelatihannya kayak Patrick Kluivert dan sekarang ini Jordi Cruyff di advisor teknis, dan juga Lanzat Pastor dan juga beberapa lagi pelatih yang sudah dibina oleh Patrick Kluivert. Jadi menurut pundit ini, mereka secara serius ingin membawa Indonesia ni ke Piala Dunia, bukan saja ke Piala Dunia, tetapi ada rancangan ataupun projek di dasar ya, ataupun fondasi itu dibina melalui akar umbi ataupun bibit-bibit muda itu. Kita lanjut lagi guys. Orang punya era lah dekat Barcelona tu kan. So dia akan yang bawa Ronald Koeman. Itu aku tak pasti. Could be him. Sebab dia tu rejim juara terakhir rejim Bartomeu kan. Betul. Dan itu adalah era yang mana mereka dah nampak sangat dah tak ada duit dah tentu. Aubameyang on loan. Sebelum tu ada Luke De Jong. Sebelum tu macam-macam lagi signing yang diorang buat lah. I am very curious about what Jordi Cruyff will do in Indonesia. Dia Jordi Cruyff ada dua kelab ternama dunia yang boleh dikatakan menjadi afiliasi untuk dia. Dua kelab ini adalah FC Barcelona dan juga Manchester United. Ya, Manchester United juga. Dan aku banyak mendengar mengenai Jordi Cruyff melalui jurnalis yang base dekat Manchester ya, kegemaran aku iaitu Andy Mitten. Andy Mitten bersahabat baik dengan Jordi Cruyff. Jadi melalui penceritaan Andy Mitten, aku dapat sedikit sebanyak tahulah karakter Jordi Cruyff ni seorang yang macam mana. Dia bukan saja seorang anak legend, mungkin tidak begitu ternama sebagai seorang pemain, tetapi role dia sebagai football operator tu menyelah in the later years, di tahun-tahun terakhir kebelakangan ini. Cuma berada di Barcelona dan berada di PSSI adalah dua perkara yang berbeza. Betul. Aku teringin nak tahu selepas ini, dan selepas ini kita akan tahu job description yang macam mana yang dia terima daripada Erick Thohir. Ada beberapa jenis pengarah teknikal ni, technical director ni. Pengarah teknikal boleh jadi seorang yang harus ataupun wajib melalui job description untuk memberi transformasi kepada semua ataupun seluruh persatuan ekosistem, dan itu tak terarah kepada pasukan utama saja, senior team sahaja. Ada 21, ada 16, ada 19 pasukan wanita, pasukan futsal, pasukan bola sepak pantai. Selagi ada pasukan itu dan bertanding di bawah kelolaan FIFA, dia bertanggungjawab. Even blueprint kepada pasukan-pasukan liga. Blueprint kepada pasukan-pasukan liga. Di pentas liga. Jadi tanggungjawab itu sangat besar berbanding dengan di kelab. Di kelab clear hang just ada, not just but you know what I mean, hang ada beberapa tim yang hang perlu tengok, dan mainly 80% out of your job description terarah kepada pasukan utama. Jadi dinamik tu yang aku nak tengok Jordi Cruyff di PSSI. Yang mana satu
Adakah dia cover the full picture ataupun terarah kepada national team sahaja? Apa yang pasti ini akan menjadi menarik. Dan dia macam ni nak kata keputusan-keputusan Pak Erick Thohir ni keputusan-keputusan yang tepat, we don't know yet. Tetapi kalau hang nak buat perubahan, you have to go all in. Hang tak boleh buat perubahan 50%. Hang tak boleh buat perubahan ala kadar. Aku rasa Erick Thohir pun berada di tempat yang mana dia ada sekarang hasil daripada beberapa keputusan sukar yang dia dah buat dalam kerjaya dia sebelum ini. Risk taking. Jadi ini hanyalah salah satu event di mana dia harus membuat perkara itu semula, iaitu take a little bit more risk. Dan only time will tell, Kish. Hanya masa yang akan menentukan adakah perjudian ini berbaloi ataupun tidak. Ini adalah satu fasa yang sangat-sangat mengujakan buat bola sepak Asia Tenggara. Tak lama, beberapa minggu lagi sebelum. Changes across the board. Beberapa minggu lagi sebelum. Malaysia dengan era baru, Indonesia dengan lebaran baru, Thailand masih lagi mengangkat martabat dan juga tradisi bola sepak diorang. Vietnam juga mahu bangkit semula. There's a lot of exciting things happening in Southeast Asia. Dan kita akan nampak tanda-tanda pertama perubahan-perubahan tersebut hanya lebih kurang 2-3 minggu lagi daripada sekarang. Tak sabar. Itulah ejen permainan aku minggu depan. FIFA Matchday. Ya, akan. Okey guys, saya banyak bersetuju dengan pundit Malaysia ini yang mengatakan keseriusan Bapak Erick Thohir dalam membawa timnas Indonesia ini melangkah jauh, bukan saja ke Piala Dunia tetapi secara keseluruhan struktur fondasi sepak bola yang ada di Indonesia itu berubah secara drastik melalui advisor teknis yang dilantik Jordi Cruyff. Dan juga mereka teruja juga, ataupun kalau dalam bahasa Indonesia teruja ini macam menunggu keputusan yang akan berlaku ketika Indonesia melawan Australia dan juga melawan Bahrain nanti. Macam tertunggu-tunggulah juga, ataupun dalam bahasa mudahnya tidak sabar lah guys, tidak sabar ingin melihat keputusan yang penuh risiko oleh Bapak Erick Thohir ini, yang mana sebelum ini pun Bapak Erick Thohir ini banyak keputusan-keputusannya yang memang ada risiko tetapi selalunya berjaya. Jadi itu yang ingin dinantikan oleh pundit dan pengamat sepak bola di Malaysia ini. Okey, dengan Patrick Kluivert menjadi ketua pelatih dan juga Jordi Cruyff menjadi advisor teknis atau lebih kepada akar umbi, di bawah umur, di kelompok umur, mungkin umur 16 ataupun di setiap persatuan yang ada klub-klub di sepak bola yang ada di Indonesia itu kemungkinan akan mengikut advisor teknis ini melalui Jordi Cruyff ini nanti. Dan ada satu struktur yang baru di Indonesia yang kemungkinannya inilah yang akan perlu diikuti oleh semua klub-klub sepak bola yang ada di Indonesia. Dia tidak kira lah klub sepak bola ini sama ada bermain di Liga 1, di Liga 2, di amatur ataupun amatir. Jadi ini yang dinanti-nantikan. Selain daripada dua pundit ini ada juga mantan pemain sepak bola Malaysia seperti Azlan Johar, Safi Isali juga mengungkapkan bahawa Malaysia seharusnya merasa cemburu dengan kebangkitan dan perkembangan pesat yang ditunjukkan oleh timnas Indonesia ini. Jadi kalaulah ini sikap yang diambil oleh Bapak Erick Thohir, kenapa di Malaysia tidak melakukan yang sama? Kalau dapat yang positifnya itu bisa dicontohi kayak gitu. Jadi mudah-mudahan sepak bola di Malaysia juga akan ada perubahan, karena sekarang ini juga ada kepimpinan baru di Persatuan Bola Sepak Malaysia. Bukan lagi Dato' Hamidin menjadi presidennya, sudah ada perubahan itu. Dan kita ingin mendoakan juga semoga Indonesia ini di bawah kepimpinan Patrick Kluivert, di bawah Jordi Cruyff, dan juga di bawah yang banyak mengambil keputusan-keputusan penting, yaitu Bapak Erick Thohir ini akan berjaya dengan misinya ke Piala Dunia 2026. Jadi kami dari Malaysia juga sebenarnya ada cemburu dan jealous sikit dengan Indonesia, tetapi
kami tetap menyokong sebenarnya perjuangan Indonesia mengangkat martabat sepak bola di ASEAN ini. Oke guys, bagaimana menurut kalian terkait dengan perkara ini? Kalian boleh komentar di ruang kolom di bawah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Askalani Studio untuk kita channel yang bereaksi tentang apapun yang ada di Indonesia, channel YouTube dari Malaysia di Askalani Studio. Jika mau tahu tentang Indonesia, ayo like and subscribe channel kami Askalani Studio. Askalani Studio.